الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان محمدا عبده ورسوله الحمد لله اني موقع kuliah kita yang pertama bagi kitab ini iaitu Nukhbatul Fikar fi mustalahi ahli al-athar semua ada kan Nukhbatul Fikar merupakan kitab yang ditulis oleh Al-Hafiz Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani yang di atas itu dari penenas kitab tu yang itu bukan tulisan dia yang ni pihak yang meriwayatkan kitab ni tulisan dia bermula daripada Alhamdulillah lah. Ha? ada teks ah. Ha? Ha? Kita bacalah yang dia mula tu. Dia tulis tu yang tu bukan dia tulis tu. Ha? bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni 'ilman wa yassir ya karim. Ya, ini doanya. Ha? Itu Tuhan tambahkan tuku ilmu dan mudahkan wahai ya karim. Hmm. Tambah ilmu. Dan kita tahu ini adalah merupakan doa bagi orang-orang yang menuntut ilmu kerana menuntut ilmu ni juga sebenarnya adalah merupakan pemberian ilmu ni kurniaan Allah Azza wa Jal sebab tu ramai orang pergi mengaji balik tak sama yang jadi jahab yang jadi jago-jago ilmu tak juga tak tak sama walaupun kita tengok perguruan mereka sama mengaji mereka sama tapi ilmu tak sama sebab tu untuk itu kita minta supaya Allah tambahkan Rabbi zidna zidni ilma. Supaya Tuhan tambahkan aku ilmu. Dan alimamu Syafi'i rahimahullah sebut Kullama addabani ad, ad arani naqsu aqli wa kullama zdadu ilman zadani ilman bijahli setiap kali adabani ad dahar dahar yani masa mengadapkan aku arani naqsa aqli aku nampak kurangnya akalku. wa kullama zdadu wa kullama zdadat wa kullama zdadu ilma lebih aku menambahkan ilmu zadani ilman bijahli, maka bertambah ilmu bawahnya kejahilan diri aku kata masyarakat lima musyafi'an Qala al-shaykh al-imam al-alim al-allamah al-ruhlah faridu asrihi Yang ni bahasa kitab-kitab kita orang dulu apabila mereka memuji antara satu dengan satu-satu ulama itu Qala al-shaykh al-imam al-alim kata al-imam al-alim al 'allamah al 'allamah ni digunakan kepada orang yang sangat alim daripada 'alama sebab al 'allamah fulan al 'allamah fulan ya 'allamah al 'allamah, Allamah. ar-ruhlah banyak mengembara untuk menuntut ilmu sebab itu ahli-ahli hadis mereka mengembara menuntut ilmu hmm. faridu 'asrihi faridu 'asrihi maksud unik tersendiri pada zaman dia tak ramailah lah orang macam dia dan Ibn Hajar memang Faridu Asrihi bukan sada Faridu Asrihi dia Farid fi kulli la'usu fi kulli asr ha? dia sentik sebenarnya tersendiri maksudnya unik hebat dia ni bukan zaman dia je lah zaman lain pun hebat dia juga ha? Ma'dinul fara'id Omdatul hufal Yang simpanan kepada ha, Banyak kelebihan Omdatul hufal wal muhadithin Tempat pegangan hufal Hufal maksudnya hafiz hadis ha. Jama' daripada Hafiz Semua yang main ni ada tahu bahasa Arab kan? Sikit -sikit, kan? Ha? kan? Ada Boleh kan? Ha? ha? Boleh ha? jadi huffaz adalah jamak daripada ha? hafiz jamak ha jadi satunya hafiz kita orang Melayu ni tak ha, misalnya orang hafal Quran kita panggil al haf apa apa al hafiz hafiz hujung itu tak sebenarnya hafiz digunakan kepada ahli hadis ha? kepada huffaz hadis ha? para penghafal hadis bila sebut hafiz bermeati hampir tak ada lah hadis yang tak lalu dekat dia ha Walaupun mungkin ada lagi hadis yang mesti ada. Tapi bila dikatakan orang tu hafiz ini dia kata ah, ma ma ala la Kami tak tahu hadis ni. kalau dia kata, -kata tak tahu tu susah hati kita. Bimbang tak sahih. Ha? Tapi kalau kita kata tak tahu tak ada masalah lah kan. Kalau kita kata, aku tak pernah dengar pun kan? kita siapa kan. Ha? Jadi al-hafiz tak ramai hafiz. Al-Hafiz Ibn Hajar الحافظ ابن كثير الحافظ بن قيم الحافظ بن تيمية وما حفاظ المزي تتابع كلو عن سبب شعر عموم قال الحافظ بركاته الحافظ لا تسبب نامه سبب حافظ كита فهم ابن حجر على أسقاله لأنه هو الحافظ الأكبر في Hak ni mengaji ni mengaji susah sikit ni kan? Tak mengaji dalam masjid Masjid tu saya kata tak payah rakam Sebab apa? Hak, hak ni mengaji Kita ha, Kita satu-satu Orang orang di apa? Dia rakam boleh untuk simpan Siar kan Kita tengok tu macam mana Kita ada orang-orang yang di di rumah ni Pening kan dengar Benda ni payah sikit ha. Hufaz wal muhaddisin dan ahli muhaddisin. Karena ada orang tu muhaddis tapi dia tidak hufaz. Maksud dia dia ada hafal hadis. Hadis ni kalau dia hafal dengan sanad, bapa dia muhaddis lah ha? ha? dia. ahli al hadis. Syihabul Shihabul millat din. Shihab ni apa? Shihabuddin. Shihab apa? Obor, obor ah. Ha? Obor. Al-Millatu Ad-Din Al-Millah tu Millah lah Millatu Ibrahim Millah, Millah Ibrahim Agama, jalan al din tu Din lah Dan agama juga Abul Fadl Abul Fadl ni apa? Gelaran dia Orang panggil Kunyah Kunyah Sebab tu dia ada uh, dalam hadis uh, Kitab khas Al-Asma' wal-Kunah Nama dan gelaran Abu apa? Kita ni Abu apa? entah bapa nah <tik> <tik> hak kahwin ni biasanya ada anak orang Arab ni abulah kan tapi dalam Melayu ni dia tak ada jarang ha? biasanya kalau ada anak nama Maryam abu Maryam kan ha? anak nama Muhammad abu Muhammad ha kan? jadi Arab dia biasa dengan culture tu ada juga orang Melayu duk abu-abu gak eh? kan <tik> hmm. Nama dia Ahmad bin Ali. atau nama dia betul ya. Bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Asqalani, tempat dia di Asqalan dekat dengan Palestin ya, mesti yang Palestin. Al-Shahiru terkenal, dikenali masyhur dengan Ibni Hajar dengan nama Ibni Hajar radiyallahu anhu. Hak ni siapa kata? Kawan takik ni kata lah. Wa abqahu fi khairin wa afiyatin. Dan dikekalkan dia dalam kebaikan dan kesejahteraan. Ini kawan yang riwayat daripada dia. Saya kitab ni ni. Wa afiyatin wa nafa'a bi'ulumihi dan ber dan bermanfaat memanfaat dengan ilmunya amin apa dia kata istad ibn hajar kata Qala tu tengok yang atas mula kataan Qala dia berkatalah nak boleh dia kata tu sampai hujung ni gelaran dia panjang hmm. ha Alhamdulillahillazi lam yazal aliman qadira Segala puji bagi Allah yang sentiasa aliman qadira Aliman apa ha ana ilmu ha sebut alim, alim, aliman. Allah tu alim dan Allah tu maha mengetahui alim, alim. Kita orang pergi masjid kerap Kita tak alim ni Dah, Baru pergi sembahyang enam kali. Alim ialah berkaitan dengan il, ilmu. Kalau kita tak ada lah baguslah. Soleh ha, Betul ya Dia orang soleh Orang baik Bukan alim kan. Kadiran maksud Ma Berkuasa Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin Alladhi arsalahu ilan nasi bashiran wa nazira Dan selawat Sallallahu Apa dah? Allah berselawat kepada penghulu kami Muhammad yang diutuskannya kepada manusia sebagai basyiran wan nadhira wa ala ali Muhammadin kepada ali Muhammadin kaum keluarga Muhammad siapa kaum keluarga Muhammad ni ha Hasan Zuhair Hussein ha keturunan Hasan keturunan Hussein Ali masuk ha? Fatimah masuk so, ni keluarga Nabi ahli al-baik ha? Bani Hashim ha? sebab tu pelik kadang-kadang dia orang sebut Ibn Abbas dia tak sebut sebut pun Nabi tak. ha? ah, syiah lah kan keluarga Nabi dia tak sebut innama yuridullah liyudhiba ankumu ahli al bayt Sesungguhnya Allah mahu untuk menghilangkan daripada kamu rejas, wahai ahli al-bayt. Ha? Kekotoran daripada kamu, wahai ahli al Ha? Dalam surah Al-Hazab. Ahli al-bayt, isteri-isteri Nabi. Nah, tapi syiah dia kata, ahli al ni hak keturunan tu lah. Ha? Wa sahbihi dan sahabatnya. Kadang-kadang macam mana orang nak tahu syiah dan tak syiah Kalau syiah dia selawat, sahbihi ni tak ada dia cerita ahli al-bait huh? wa sallama tasliman kathira dan salam dan taslim yang banyak amma ba'd adapun selepas daripada itu huh? yang ni sunnah pasal nabi dalam khutbatul hajah memang disebut amma ba'd huh? Seorang orang amma ba'd <laughs> dia ingat dia nak Arab lagi <laughs> kalau amma ba'd ada pun sebahagian daripada itu <laughs> bukan ba'd dal amma ba'd ha? dalam fa inna tasanif fi istilah ahli al qad qad ha? sesungguhnya tasanif tasanif ni muallafat tulisan karya karangan fi istilah ahli al di dalam istilah ahli al ni hadis guna bahasa maksudnya di dalam ulum ulum hadis saya kisahkan qad kasurat telah banyak wa busitat dan telah direndangkan busitat ni maksud telah dibentangkan telah dilebarkan maksudnya Wa sirat dan telah diringkaskan maksudnya orang karang dalam dalam ilmu hadis ni banyak kata eh, ha, banyak lebak pun ada luas pun ada hak panjang pun ada yang ringkas pun fa sa'alani ba'dul ikhwani an ulakhis lahum al al muhimma min zalika al muhimma min zalika fa sa'alani ba'dul ikhwan maka telah meminta kepada aku sebahagian daripada ikhwan saudara-saudara aku lah kawan-kawan ni dia minta an ulakhis lahum untuk aku melakukan talkhis ulakhis ni untuk apa ringkasan untuk aku buat ringkasan lahum untuk apa untuk mereka al muhimma min zalik yang muhim yang penting daripada daripada karangan tadi lah tolong buat saat lah ringkasan yang penting pasal apa? pasal banyak sangat yang tu dia buat ni Pasal apa? Pasal ada yang busitat, ada yang le panjang lebar. Ada juga yang apa? Uktusirat, ada yang direngkaikan. Tolong buat satu lah. Ha? Bang kali nak nak dia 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 anak murid-murid dah lah kan. Tapi dia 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 rendah diri dia kawan-kawan dia. Sebab tu kitab ni dia panggil Nukhbatul Fikar. Nukhbah ni maksud apa? Pilihan daripada fikar idea-idea ni fi mustalah ahli al-athar ha? daripada istilah ahli al-athar ahli al-athar iaitu ahli ahli hadis ahli ahli ilmu athar nanti kita akan bincang fa ajabtuhu ila sualihi aku pun jawab sahutlah permintaan itu raja'an diraji Rajaan diraji fi tilkal masalik dengan mengharap indiraj dapatlah diselit aku ni di dalam tilkal masalik termasuk dalam karangan-karangan tadi lah. Maksudnya Bih Hajar ni dengan rajaan dengan berharap maksudnya macam ni dia kata aku pun sahutlah meminta ni harap-harap bolehlah juga karangan aku ni masuklah sekali dalam karangan ilmu hadis tu Tawadu'an minhu. Dia tawadu'an. Padahal dia jaguh dalam hadis. Karya-karya dalam hadis dia anggap hebat. Ibn Hajar anak sekalian ni. Kalau buang Ibn Hajar ni, pasal ilmu hadis yang ingat. Hmm. Walaupun pada awalnya, idola Ibn Hajar ni, siapa dia? Al-Imamul Zahabi, rahimahullah. Dia sebut dulu dia kagum dengan Al-Imam Zahabi rahimahullah. Dia kata aku harap ilmu ku aram, ni Allah bagi macam ilmu Zahabi. Az-Zahabi rahimahullah kan. Samsuddin <coughs> Az-Zahabi Muhammad. Dia hebat, dia tulis banyak kitab Rijal dan Hadis. Ibn Hajar masa minum air Zamzam, niat. Bagilah ilmu ku seperti Zahabi. Lepas tu dia pergi minum pula Dia kata rasa macam Allah bagi macam Zahabi lah Minta lebih Kata anak murid dia As-Sakhawi As-Sakhawi ha? Fathul Mughith As-Sakhawi ah, kita Fathul Mughith lah hadith Kata As-Sakhawi Bahawasanya Guru kami tu Lebih dah Zahabi Maksud dia boleh ulas Haa ha? zahabi tulis kitab Mizanul I'tidal timbangan yang adil terhadap roh dia tulis kitab lisanul mizan lidah untuk mizan ha, kita qutbi hebat Ibn hajar ha? hmm. fa aqul maka aku kata ha. okey sebelum dia kata kita kita baca ayat atas ni fa innat so, tasanif fi istilah ahli hadis sesungguhnya tasanif Tasonim ni karangan ahli hadis. Qad kasurat telah banyak. Saya nak urai tu. Ahlu hadis ni maksud fi ahli hadis kata. Fa inna ada nampak? Fa hmm, kena tengok ah. Eh. Fa inna tasanifa sesungguhnya karangan-karangan fi ahli hadis di dalam istilah ahli hadis. Istilah ahli hadis ni maksudnya Ulumul hadis Ilmu hadis Atau disebut dengan ilmu Mustalahul hadis Mustalahul hadis Mustalah hadis Orang Melayu sebut istilah Istilah itu dari perkataan mustalah Dia kata Qad Kat kathurat telah banyak Dia ada Ilmu hadis ni ilmu apa? Ilmu yang membahaskan tentang Hal rawi wal marwi hal orang yang meriwayatkan dan hal perkara yang diriwayatkan hal orang yang meriwayatkan hal perawi lah sebelum hadis tu nak berlaku jadi hadis dia tak boleh main-main tu jadi hadis tu eh. kena ada siapa bagi tahu hadis ni sebab sebab kita semua tak tengok nabi. Siapa yang tengok nabi? Sahabat yang tengok nabi. Kita tak tengok sahabat. Siapa yang tengok sahabat? Tabiin tengok sahabat. Kita tak tengok tabiin. Siapa tengok tabiin? atba'u tabi'in tengok tabi'in dengar tabi'in tabi dan kita tak tengok atba' siapa tengok anak-anak murid dewa buat tengok ha, seterusnya dan seterusnya maka untuk sampai kepada teks itu yang nak kata nabi kata tu kita perlukan mereka ni <tuh>. rawi narrators ha bagi azah Syekh lampu hilang. Ekor mati jatuh ni. dak ni pun ni ekor mati dia fuse dia tu le Pernah kuliah malam-malam ya, ni? Tak pernah ya? Kali pertama awak kan? Macam mana lampu mati? Ha? Ekor mati ni? Ekor sana mati tak? Ha? Fuse ni? Ha? Ya, Apa tersing... yang buat ni Betulnya -betul dia tahu Dia mesti rasanya dia buat lebih kot Cuba tengok Dia kan depan Cuba tutup lah Nampak tak? Ha? Gagah lah. Ha? Kira ngaji zaman dulu lah. Ha? Gelap. Oh, bagus. Meja ni bila main? Oh. Agak-agak berapa -agak lama nak bertahan mengaji? Ha? Ha? Tahan lah? ngaji susah kan. Okey. Tak mana kita tadi? Fa innat tasanif fi istilah ahli hadis. Sesungguhnya tasanif karangan dalam istilah hadis qad kathurat. Dia kata telah banyak. Kita sebut tadi hadis ni apa? Kita kaji dua benda dalam pengajian ilmu hadis ni. Satu ialah kita kaji tentang kita kaji tentang rawi. Yang kedua ialah kita kaji tentang al-marwi. Yaitu kita kaji tentang sana dan kemudian kita kaji tentang tentang matan. Ha? Jadi uh, kita bagi tahu kita walaupun yang kita mau daripada ilmu hadis ni matan tu bukan sana kan kita bukan mau sana. Kita mau apa? Matan. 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 Tapi kita nak sampai ke mat, san, matan macam mana kalau tidak ada sana. Jadi terpaksa dikaji sana itu saja. Jadi apabila kita tahu sana, yang tu lah nak tahu rawi apa. Kalau kita tak terlibat dengan sana, tak payahlah pergi masukkan diri kita dalam sana tu. Duk pergi buat ijazah lah apa. Itu <tuh> <tuh> kira akal kita kena pakai pikang sikit lah setakat nak syok-syok kan boleh lah balik habak ke orang kampung saya dah sana tapi hadis tu kalau masuk dengan hang sekali bukan jadi doa eh palsu tu kan eh. <laughs> jadi untuk sampai kepada matan maka orang perlu kaji siapa dia yang bawa matan ni dia tak sama dengan Quran Quran walaupun memang macam tu juga kita perlu perantara antara kita dengan Nabi. Tapi Quran ni dia dah dah jadi satu kitab yang mutawatir. Tak ada dah dua versi Quran. Cukup dah. Tak ada sahabat berbeza pendapat ke siapa ke yang nak nak Quran hak jenis lain. Tak ada. Walaupun ada kiraat-kiraat tu, tapi Quran yang tu bila Uthman dah satukan Quran tu satu tu lah Quran kita pergi negeri Iran ke kita pergi negeri Pakistan ke kita pergi mana Quran tu tapi hadis macam-macam ada hak pernah dengar hak tak pernah dengar sehingga kadang-kadang sahabat heran tu kata asah ya ahlusyah dhahaba ilaikum kathirun min ashabi rasulillah Fata'tuna bi ahadithin ma na'rifuha Wa ya ahlil Iraq Zahaba ilaykum nafarun qalilun min ashabi Rasulullah Fata'tunana bi ahadithin ma na'rifuha wa ma la na'rifuha Wahai orang Syam Sahabat Nabi pergi kat kamu ramai kamu patah balik mari ke Madinah ni kamu baca balik hadis-hadis yang sahabat baca. Semua hadis tu kami tahu. Patut-patutnya bila ramai sahabat pergi mungkin patah balik mungkin kita pun dia tak tahu juga mungkin ada sahabat tu dia tak sebut kat sini. Kat Madinah dia sebut kat Syria, kat Syam. Syam ni bukan Syria, Syam ni maksudnya Jordan, Palestin, Syria pada zaman dulu. Dia kata wahai yang ni tapi semua hadis kamu baca kami tahu. Wahai ahli halil Iraq, kata Aisyah. Sahabat Nabi yang pergi kat kamu sikit saja. Patutnya hadis pun sikit. Tapi kamu patah balik mai ke Madinah ni baca hadis. Hak kami tahu dan hak kami tak tahu. Artinya orang Iraq ni kelentong lah lagi lah. Maksudnya, <laughs> sebab tu banyak juga hadis-hadis yang merepek-repek. mari juga di Fina Iraq. Eh. tu India tak ada ke ya, zaman tu kan kalau tidak lagi banyak ada jenuh kita dia pasal tu baik <laughs> ok dia kata tasanif siapa yang karang dalam hal ni cuma saya nak sebut ilmu hadis ni ilmu hadis ni asalnya tak ada lah Nabi ajak ilmu sanak Nabi tak ajak Nabi, Quran hanya beritahu kita apa dia? Inja'akum fasi'kun binaba'in Fetabayyanu Tu asal Ya ayuhal ladhina amanu Inja'akum fasi'kun binaba'in Fetabayyanu Wahai orang yang beriman Apabila datang kepada kamu Orang fasik bawa berita Hendaklah kamu selidiki Macam mana nak selidiki itu Dia tak habaq Tapi kita selidik lah selidik bukan nak selidik orang fasik tu nak selidik cakap dia boleh pakai ke tak boleh pakai yang nak diselidik itu bukan dia yang nak diselidik itu, itu ber berita dia berita dia tapi oleh kerana nak selidik berita dia tu kena selidik dia sekali lah boleh tak ha, itu kaedah dah sebab itu kata Ibnu Abbas kata kami dulu ni ma kunna nas'alu 'anil sanad kata Muhammad bin kami tak pernah tanya pasal sanad ni Muhammad bin Sirin kata falamma raqiban nasu asaba wa zalul bila manusia ni dah bercampur-campur banyak banyak masalah Ali berperang dengan Muawiyah ada tim itu pengikut Ali pengikut Muawiyah ada masalah perangai macam-macam bila orang baca hadis Nabi ni, kami dah jadi tak apa nak yakin dah. Betul ke kan Nabi kata? Maka kami pun mula kata, Sammu rijalakum. Sebut kat kami daripada siapa kamu ambil. Dulu kata Ibn Abbas, bila orang baca, Qala Rasulullah, Nufri ilaihi bi'adhanina. Kami perembang dengar dia cakap apa. Ha? Tak ada telinga dengar. Hari ni bila orang sebut qala Rasulullah, kami duk tunggu sekejap. Apa tak tahu dulu Pasal yang dulu memang qala Rasulullah, qala Rasulullah. Sekarang ni pakat-pakat duk kata qala Rasulullah. Sahabat, sahabat tak kata. Sahabat ittifaq para ulama bahwasanya mereka itu adil. Udul. Adalatus Sahabat. Adil maksudnya, dia tak bohong lah tentang Pak Hadi ni. Mungkin dia ada masalah lain, marah-marah. Tapi tentang Hadi Nabi, setelah tatabuk, tak pernah dia dosa Hadi Nabi. Tapi selain berasahabat, sahabat, hatta di kalangan tabi'in, mereka tidak pada makam sahabat. Kemungkinan akan ada silap. Salah, bahkan kemungkinan akan juga palsu ada pada zaman tabi'in juga. Ha? Walaupun mereka itu taklah pada status tabi'in besar tapi mungkin dia pernah dengar daripada sahabat, sahabat tapi dia tak pada mak makam sahabat. Dan seterusnya seterusnya. Okey. Maka bila ada masalah ni, ulama hadis tak tulis kitab lagi. Orang buat apa tu? Bila orang baca qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada peringkat awal orang lama kata apa ataupun tabi'in kata apa Dengar daripada siapa? Aku dengar daripada ni. Tak apa, kita pergi tanya dia. Ha. Kata mereka, sekiranya yang sebut itu dari kalangan ahli sunnah, kami ambil. Jika sebut itu di kalangan ahli bid'ah, kami tinggalkan. Siapa kata? Fulan kata. Kita tanya Fulan, betul kan? Yang dengar mana? Abu Hurairah kata. Cek Abu Hurairah pula kalau dia. Kalau Abu Hurairah tak ada. Kita cek orang tua. Hang pernah mengaji dengan Abu Hurairah apa? Pernah jumpa Abu Hurairah? kenal dia pernah jumpa dulu. Kalau dia habaq kata malam tadi, pas pergi majlis Habib ke balik mimpi Abu Hurairah, tak boleh nak. Kan? <tuh> <tuh> dia kena jumpa Abu Hurairah. Bila dia jumpa Abu Hurairah, kita nak kena taulah dia ni jumpa Abu Hurairah di mana dia kata Abu Hurairah main pedang sa' tu <tid> tak boleh lah kan <tid> begitu juga kalau dia tu orang Khurasan kalau dia orang di mana zaman itu kau duduk di mana Abu Hurairah di mana biasanya pada zaman kanan tabi'in ini tak ada masalah sangatlah lah maka jumpa Abu Hurairah tapi akan jadi masalah yang selepas pada tu kau jumpa di mana? Tengok-tengok umur dia kata aku jumpa tahun 45 ni. Eh. Masa aku pergi hampir masa aku masa aku pergi ke ke Baghdad, aku jumpa dia atau ke Basrah aku jumpa dia. Fulan sahabat ni atau umpama orang ini orang ni. Bila kau pergi? Tahun sekian-sekian. Tahun kau pergi tu dia mati dah. Ha. Sebab itu ilmu ni nak kena kaji rawi ni. Kaji apa? Kaji dia lah hil bila siapa ambil daripada dia dia ambil daripada siapa dia mengembara daripada mana barulah alul hadis boleh tahu bahawasanya dia ni memang dengar daripada dia bukan mungkin dia bercakap benar mungkin dia tak pernah bohong tetapi riwayat ini tak boleh menolong dia misalnya dia kata dia ambil daripada a kita tengok a Masa A mati tu, umur dia baru 8 tahun. Ataupun umur dia baru 6 tahun. Dia layak ke bulan satu nak ambil? Kemungkinan dia tak habar. Dia ambil daripada siapa? Dia mungkin dia ambil daripada anak murid A tu. Tapi dia tak habar dia ambil daripada anak murid A tu. Dia terus kata an daripada betul lah. An daripada tu betul, betul, dia tak berhubung. Ha? Ha? Yang ni ada satu bab yang kita bincangkan nanti. Ini tadlis sebenarnya. Dan banyak lagi hal-hal yang menyebabkan mesti untuk mengkaji rawi. Tapi bila dia jumpa saya tak cukup, dia tu boleh dipercayai ataupun tak. Oh, masalah pula kedua. Memang dia ni jenis kaki tak bohong. Tapi memang dia tak bohong kadang-kadang. Tapi dia tak ingat. Lainnya orang habang, lainnya dia ingat. Dia kata aku tak bohong tapi aku lupa. Susahlah, Susahlah juga. Jadi bukan saja masalah bohong tapi juga masalah ingatan. Maka ada satu masalah bukan saja adil, masalah dhabit. Nak kena kaji ah ya? dhabit ni. Nanti ini yang mengatakan kaji rawi sekali saya akan sebut dia, dia akan pergi satu persatu. Saya nak bagi gambaran umum dulu ya tak nak mengaji hadis. Jadi kadang-kadang rawi itu ilmu bagus. Eh kesolehan dia bagi warak orang tak betikai. Tapi ingatan tak bagus. Tapi kalau ingatan bagus, tak boleh pakai, pun tak boleh juga. Jadi dia ada dua, satu perangai, satu ingatan. Jadi bukan semua orang soleh tu ingat. Bukan seorang semua yang ingat elok tu soleh. Hah? Katakanlah dia ingat. Cek pula. Dia ingat ni kerana dia tulis ke? Dia ingat kerana dia apa? Oh, kerana dia tulis. Ada pula riwayat, report, buku yang dia tulis tu terbakar, hilang. Tahun bila hilang? Sejak tahun hilang tu, kita kira riwayat dia standard lain dah turun. Kena tahu tahun hilang tu. Kasih amat kena mengaji ni ha. dia ingat dia, dia, ingat mungkin macam mana hape-hape gitu <tosan> ingat, ingat katun satu ilmu yang besar ha? ni kita nak mengaji ni Ayam rincik yang ni tak pergi ke dalam ni ni ha? lepas pada tu dia mungkin dia memang hafal kuat. Kita ada kes orang rawi bagus macam Ibn Lahiyah. Tapi pada tua ada hilang, kitab dia terbakar, dia jadi standard dia dizaifkan hadis dia. Kadang dia ingat bagus. Tapi bila mai tua dia kena lupa. Umur panjang pula dah. Dia panggil ikhtalata fi akhir umrihi keliru pada akhir umurnya. Dalam nama dia tu bagus semua, ujung umur terkeliru. Bila keliru, tak bolehlah hukum semua hadis dia keliru. Hadis awal tak keliru masa muda. Jadi kita kena check pula. Siapa dia anak murid dia masa dia muda, siapa anak murid dia masa dia tua. Ha. Siapa yang anak murid dia masa dia tua, ha jadi masalah. Kita tak terima riwayat. Kemungkinan masa dia riwayat tu dia tak lupa. Tetapi kita kena pakai kaedah umum lah. Bila ada masalah. Habis tu macam mana kalau dia tak lupa? Kita banyak cara lagi. Mungkin dia abang tu macam mana kita nak pastikan mungkin dia tak lupa? Boleh. Mungkin rawi lain. Riwayat hadis yang sama. Itu membantu membuktikan dia tak lupa. Tapi kalau orang lain tak sokong, dia sokong-sokong, ah, kita masalah. Ini satu ilmu kalau minggu depan penting pula kita tak naik lah. tak boleh terang mana terang ni ya. jadi ini semua ilmu benda ni yang ada dalam kepala para perawi tapi orang yang awal yang tulis kitab yang agak tu, boleh tersusun lah bukanlah tersusun sangat tapi memberikan secara umum disiplin-disiplin periwayatan ini ialah Al-Imam Syafi'i apabila dia tulis kitab dia Ar-Risalah Ar-Risalah tu dia bukan bak hadis saja, dia bak lain banyak tapi dalam tu ada bak tentang hadis Imam Syafi'i ni tulis yang cadang pada Imam Syafi'i tu tulis Ar-Risalah siapa nak tengok Ar-Risalah? tuan kita mengaji ni siapa hak mula mengaji yang dia muda apa bila kita mengaji guru kita sebut kitab dengan dandang kita bukan ketahuan kan? Tapi esok dia sebut lagi. Lama-lama kita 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 familiar dengan benda tu. Macam tu lah ilmu berkembang. Ha? <tuh> Sari dia tak leh pandai Ya? Apa pun. Al Imam Syafi'i tulis ar-risalah. Tapi tak detail tapi dia membantu ilmu hadis kitab-kitab yang awal lah saya nak cerita kemudian Ali Al-Madini ada tulis kitab kemudian Al-Imam Muslim Imam Muslim ni siapa hak mengaji ni siapa yang tak apa saya bukan kata tak boleh mengaji siapa yang pernah mengaji bahasa Arab sikit ada latar mengaji Arab tak kira lah dia suka berolah apa ni ustaz-ustaz ni ada ni ada orang oh, perempuan ada ada mengaji Arab sikit tak, tak ada Tapi ha? ni di sini pagi-pagi mengaji Arab tak, tak mai. Ha? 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 Tak tahu mana? Siapa yang daripada Perlis? Siapa yang daripada luar? Luar Perlis. Ha? Luar Perlis yang mai mai kena nak mengaji ni. Ada? Ah, ha? Yang dari mana? Lagi dah. Okey, tak apa. Tu kita mengaji dalam bahasa Melayu. Pun kan kalau mengaji larat tu jadi eh, salah lah. Kemudian antara lagi saya sebut ni untuk kita tahu. Antara lagi ialah al-Imam Muslim. Imam Muslim kitab dia bab sahih. Sahih Muslim. Sahih Muslim ni mungkin kita ha, ni bila dah mengaji ni kena rajin lah Ilmu tak boleh berkembang lepas mengaji malam-malam balik satgi makan coklat, balik tidur. Dia tak boleh macam tu. Di ilmu nak berkembang bila ah, kita kena jadi berminat lepas tu kita kena minat perpustakaan kena pergi library bila orang sebut sahih muslim mungkin selama ni kita dah dengar rawahu muslim rawahu muslim lepas ni tak boleh dah ngaji hadis kena pergi pegang kita muslim tu kena pergi buka tengok baru mengaji ah ketidak dia dia duk syok imam muslim riwayat je depa ni tak tahu tu depa bagi bina salah je <laughs> dia tengok pun <"No>, tak benar. Tak tahu. <laughs> Okey. Imam Muslim ni dia tak macam Bukhari kitab dia. Imam Bukhari dia masuk terus hadis. Tapi Imam Muslim sebelum dia start dengan hadis ni dia ada muqaddimah yang agak panjang. Dia panggil muqaddimah Sahih Muslim. Dalam muqaddimah Sahih Muslim ni dia bahas ilmu hadis. Macam Imam Bukhari sebenarnya, dia guru Imam Muslim. Imam Bukhari ni, hadis sahih apa yang orang dok kata dia riwayat hadis sahih, semua dalam kitab dia syarat sahih. Bukan kita tahu apa syarat sahih Bukhari ni. Kajian yang yang menunjukkan syarat sahih tu. Dia tak pernah habang syarat dalam kitab sahih aku ni mesti begini satu, dua, tiga. Dia tak bagi tahu. Walaupun secara umum orang tahulah masuk sahih diriwayatkan oleh rawi yang adil. Semua orang ahli dia tahu. Tapi syarat yang detail yang Bukhari ni kajian. Bukan dia yang habaq. Dan buku aku ni syarat dia satu, dua, tiga, baru beli, Dia tak bagi tahu. Hanya dia kata dia bagi tahu begini yang sahihul isnad. Sanad yang sahih. Al-Jami' al-Sahih. Kan? Al-Musnad. Jadi dia sahih, sanat yang sahih. Okey. Jadi imam muslim. Selain dari imam muslim, lepas daripada tu, maka ada tokoh-tokoh yang mula menulis ya, kitab-kitab hadis ni. Yang terkenal ialah uh, Al-Qadi Muhammad Ar-Ramahur Muzi. Ar-Ramahur Muzi ni, saya sebut Ar-Ramahur Muzi. Ar-Ramahur Muzi. Pasal esok kita, kita jumpa tulis Kita tak kerti baca tu saya sebut Pernah dengar lah macam mana Itu terlupa Ar-Rama Hurmuzi Dia kitab dia Al-Muhaddis Al-Fadil Pasal apa kita perlu tahu Dia pengajian ilmu macam tu lah Orang nak mengaji engineering Dia kena tahu buku engineering tu Hak mula-mula Kan Lepas tu kita pergi masuk dalam kelas hadis Kelas engineering Dia kata buku apa nak rojok buku engineering ha. Ha. Kita kalau tanya buku apa nak rojok, pi rojok, rojok buku matematik. Tak leh kan? Ha. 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 Okey, tapi dia tulis benda ni tak merangkumi. Tapi dia ada sumbanganlah. Ha. Kemudian yang tulis lagi buku lepas pada dia tu Al Hakim Abu Abdullah An Naisaburi. Pernah dengar orang oh, tak Al Mustadrak Al Hakim Al Hakim. Dia tulis kitab ha, tentang iaitu kitab Ma'rifah Ulumul Hadis. Al eh, Ma'rifah al Hadis. Ma'rifah al Hadis yang Al Hakim tulis dia boleh banyak juga bab yang disentuh oleh Al Hakim dan lebih baiklah daripada Ar-Ramahurmuzi. Ah ha? kitab tu tapi kita jarang guna kitab tu. Kemudian Lepas dia tulis tu ada orang lain tulis yang lebih baik. Saya sebut nama-nama ni -nama untuk tahu. Iaitu Al-Khatib Abu Bakar Al-Baghdadi. Bukan Baghdadi hak akidah Ha? Dia tu pun Abu Bakar lah, kan? Tapi di sebelum dia ada Al-Khatib Abu Bakar Al-Baghdadi. Dia terkenal dia tulis Tarikhul Baghdadi. At-Tarikh Al-Baghdadi kitab dia banyak tapi dia tulis kitab nama dia al kifayah al kifayah kifayah ni maksud apa Cukup, eh? enough al kifayah ni the sufficient cukup kan kemudian dia tulis juga kitab al jami' li syekh wasami' yang menghimpunkan adab syekh dan yang mendengar daripada syekh cuba tengok dunia ilmu kan? daripada Nabi seorang Nabi ya, yang Allah takdirkan Nabi itu dia tak pernah menulis dan membaca sebab apa? sebab tak mau orang tomah kata Nabi ni piduk ciplak daripada orang pula tapi kerana agama orang Arab boleh menulis dan membaca. Kemudian berkembang ilmu di dalam berbagai-bagai bidang. Nak boleh baca hadis potong qala Rasulullah tu nak kena ada ilmu macam-macam, ilmu sejarah, ilmu negeri. Macam nak tahu rawi duduk mana? Ilmu apa? Biografi orang. Daripada siapa guru dia, siapa yang dengar daripada dia. Dia mati di mana? Dia cakap macam mana, siapa komen tentang dia? Siapa kenal dia tak kenal? Ada rawi orang tak kenal? Tak kenal? Dia panggil majhulul hal. Tidak dikenali latar dia. Ada rawi sekali dia rawiat. Tak kenal dia tu sendiri orang tak kenal. Ada orang orang tak kenal latar belakang dia. Dia ni boleh pakai tak boleh pakai tau. Nama dia dua kali dah naik. Ada orang nama sekali nak? Dia pun orang tak kenal. Dia panggil majhulul ain. Dia tu sendiri orang tak kenal. Ada dalam senarai. Ha. Sebab tu ulama-ulama himpun senarai kitab Al-Majhulin. Geng-geng yang kita tak tahu dia pun siapa. Kalau ada nama dia pun hadis, hadis ni tak boleh nak angkat. Eh? Tak tahu. Dia main mana? So, nak kena tahu orang tu, nak kena tahu pula komen orang tentang dia. Okey. Al-Khatib Al-Baghdadi bila dia tulis kitab Al-Kifayah dan kitab-kitab yang lain, tadi Al-Jami' -Al uh, Al adab Al-Syaikh wa Sami' Hak Mai selepas daripada dia boleh dikatakan terhutang budi kepada Al-Khatib Al-Baghdadi. Kemudian Al-Qadhi Iyad ada tulis kitab. Cuma saya nak sebut kitab hak masyhur sekali apa dia alam ilmu hadis ni. Siapa tahu? Dalam ilmu muhaddin ni. Ha? Siapa sebut tadi? Kitab apa? Ibnu Siapa sebut? Entah. Ha? Ibnu Salah. Ibnu Salah datang kemudian. Tak ada lah yang lebih apa di, dikenali lebih daripada kitab iaitu Ma'rifah Ulumil Hadis oleh Ibnu Salah. Hak mai Ibnu Hajar ke siapa? Semua kebanyakannya syarah kepada Muqaddimah Ibnu Salah. Ulumul Hadis Ibnu Salah. Ha? Ibnu Salah uh, dia nama Abu Amr Uthman Ibn Salah Dia Ash-Shahra Ruzi ash Ruzi Ash-Shahra -shahr. as Ruzi Orang Dimashq Jadi Bila tengok kitab hadis Kalau orang tu mengaji hadis Tiba-tiba tak kenal kitab Ibn Salah Jadi tak, tak kenal Untuk tak kenal kitab Ibn Salah Okey. Kata dia, eh panas dok ni tak panas. Ah. Ha? Mengaji di padang pasir. Ha? Kita pergi benah kita berhenti. Ke apa ni? Oi lama aja. Tadi mula ke apa? Ha? Dia berkata 45 minit tak berat tahan lah. Okay. Pasal apa dia tulis kitab ni? unuk khabatul ni sebab apa dia tulis? Dah ada dah Ibnu Salah semua tulis. Pasal apa dia tulis pula? Ha? Tadi dia bagi tahu dah sebab apa dia tulis. Ha? Ha. Dia kata ada kawan-kawan dok. Dia minta dia buat. Dia tulis kitab ni tengok berapa lain. Sikit ya kan? Tahun ni tak macam habis ya Haa, ya, beberapa bulan ni macam habis ya? Itu pun kalau guru tak penting <laughs> Okey. Tapi dia ni Dia tulis kitab ni Di samping dia tulis kitab ni Dia tulis juga satu kitab Yang syarah sikit kitab ni Biasanya kita ibn Salah, orang lain syarah Ibn Kathir dah syarah kita ibn Salah Al-Ba'is Al-Hathis Ramai orang syarah kita Ibn Salah Tapi hak dia Dia syarah sendiri Taklah kata dia syarah penuh Tapi dia syarah Dia tulis kitab dia Nushatul Nazar Fi Tawdihi Nukhbatul Fikar Nuzhatul Nazar ha, Nuzhah Nazar Nuzhah ni Nazih ha, Menjelaskan pandangan Dalam menjelaskan nuk, kitab Nukhbatul Fikar. Ada satu lagi kitab Ibn Hajar yang syarah bagi kitab bagi kita ni. Bagi matan ni. Dia kata Lianna sahibal al-bayt Adra bima fihi Kerana tuan rumah Lebih tahu apa yang ada dalam rumah Dia kata kalau aku syarah negeri aku tahu lah. Apa maksud aku Nanti kita akan mengajilah hadis. Dia ada bab. Ar-rawi adra bima rawah. Rawi. Lebih faham apa yang dia riwayat. Ha? Ada bab. Ha? Okey. Masuk. Fa'akul. Kata dia aku kata. Al-khabaru. Baca banyak ni lho. Imma an yakuna lahu turukun bila adadin mu'ayyan al khabaru adapun yang dikatakan al khabaru al khabaru apa khabar apa khabar orang Melayu kata apa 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 khabar khabar tu khabar khabar apa berita kalau orang tu bagi tahu kepada kita jom pergi makan tu beritalah dia ajak kan, dia ajak kita makan. Macam mana jadi berita? Bila dia memberitahu kepada kita sesuatu kejadian atau sesuatu perkara. Berita macam macam soal abang, soal khabar kan. Pasal benda ni khabar, dia sampaikan kepada kita. Bukan. Perkataan Al-Khabar ni, Arab ada-ada khabar. Tapi lama-lama bila main dalam ilmu hadis dia jadi satu istilah yang kadang-kala -kadang bila dia sebut al khabar maksud dia macam al hadis kadang-kala. -kadang. Sering kali khabar itu dia dijadikan sebagai satu ilmu bahawasanya bila dia sebut tentang khabar jadi macam hadis. Sebahagian ahli-ahli pasal istilah ni Nabi nabi guna apa? Kan? Nabi sebut hadisunni, hadis kalah daripada aku. Hadis ni asal maksud Arab hadis boleh maksud apa? Benda baru. Qadim benda lama. Tapi hadis boleh maksud juga cerita lah. Cerita. Kan? Kan? Hadis ni Cerita pada aku Yuhaddisun ni Dia menceritakan kepada aku ha, Tu ada hadis Tapi kalau dia hadasah Benda baru Haa Okey Hadis Kadang-kadang mereka sebut hadis Kalau benda tu mari daripada Nabi Sallallahu alaihi wassalam. Kalau benda tu mari Daripada sekelain daripada Nabi Dia kata Khabar kadang-kadang lah dibezakan ha, sebab tu bila kita mengaji ilmu ni kita nak kena tahu uh, penulis ni ni dia otak dia macam mana supaya kita tahu istilah dia ha, ni satu ilmu ha, bila orang nak mengaji tuan-tuan zaman-zaman dulu ni orang bukan mengaji universiti orang mengaji macam ni ya? yang jadi ulama jadi apa orang mengaji macam ni ya? lah ni pengaji di universiti pasal nak nak sijil keluar tak cerdik mana pun ada yang cerdik kan sebab tu mengaji talaqi ni mudah-mudahan kita cerdik kan dan orang yang mengaji talaqi ni ramai yang lebih cerdik pasal dia mengaji dia mai tu memang nak mengaji dia orang tentu mai kan hak tu mai nak ambil sijil ha. memang nak mengaji sebab tu kita ambil perhatian kan. supaya benda-benda mudah ni kita kita pasal ilmu ni dia fun dia seni ha? Huh? di sini ok sebab tu kadang-kadang kita sebut dia kata fulan akhbari akhbari ha? Huh? ataupun uh, al-ikhbari fulan al-ikhbari ikhbari ni dia ni ahli sejarah al-ikhbari <coughs> tapi kalau dia tu ahli yang duk riwayatkan hadis dia panggil apa? Al-Muhad al Muhaddis Ahli hadis Okey. Saya kita berhenti hangat. Amma an yakuna lahu turuqun. Hadis ni sama ada khabar ni sama ada ada bagi dia turuk jalan-jalan. Jalan-jalan apa? Jalan-jalan maksud dia ni sanad lah. Pasal kita khabar tu duduk di situ. Kita nak pergi ke khabar tu tak boleh kena ada jalan. Jalan dia berita. Presiden Trump. Jadi Trump jadi presiden Amerika. Macam mana tuan-tuan tahu? Bukan kita pergi tengok Amerika melalui berita. Ah ha, ni saya nak sebut konsep berita sikit. Melalui berita semua berita cakap tentang Trump. Betul tak? Trump jadi presiden, ada yang sokong Trump bakal baguih. ada kata Trump tak baguih. ada kata dia bodoh, ada kata dia cerdik, ada kata otak dia mering sikit sekarang. Dia ada seku. Macam-macam orang kata. Ada orang kata dia saja buat-buat bodoh, dia sebenarnya cerdik. Ada kata dia anti-Islam, ada kata dia ni jadi yuk, macam-macam khabar yang bertembung bertembungan bertembung antara satu sama lain tapi dalam semua yang bertembung tu satu benda kita boleh confirm apa dah Trump jadi presiden faham tak ha, nanti nanti akan pergi pada ilmu ni ini kaedah ilmu walaupun bertembung tapi kadang-kadang kita dapat simpulkan antara semua hampa cakap beza-beza Trump tu memang ada satu, kemudian dia memang jadi presiden yang tu walaupun khabar bertembung tapi yang tu tak dinafikan nanti kita akan tengok ilmu dalam bab mutawatir apa dia mutawatir nanti kita akan tengok ha? ada orang kata Korea bagus ada kata Korea tak bagus ada orang kata di Korea barang mahal macam-macam tapi kita dapat simpulkan negara Korea tu wujud Perincian dia tu yang berbeza. Macam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Daripada semua khabar-khabar yang datang ni kita dapat simpulkan dia tak macam cerita nabi lain. Confirm insan yang bernama Muhammad ni ada. Satu. Confirm dia duduk di Madinah. Confirm dia di Mekah. Confirm ada orang nama Omar confirm ada orang nama Abu Bakar tapi hak perincian tu nanti kejap dia tak macam khabar lain berita hantuah kita tahu mana hantuah Tun Sri Lanang bagi tahu lah dia pakai hantuah Cina pula lah ha. hang lekir hang lekiu dia pakai kata lima ada kata empat lekir tu dengan lekiu tu dia baca Huruf waw tu nampak macam raw kadang-kadang. Jadi lekir, kadang-kadang jadi lekiu. Tak. Jadi, kewujudan itu sendiri. The existence, dia tu, being, sebagai makhluk yang wujud, pun dipertikaikan. Eh, Nabi orang tak pertikaikan. Dan kita akan tengok ada benda-benda yang tengok ada benda yang berbeza ulama tapi sepakat dalam satu sudut. Okey. Imma okay. an yakuna lahu turuqun sama ada baginya ada turuq bila ada din muayyan tanpa adat yang tertentu, tanpa bilangan yang tertentu. Maksudnya apa? Banyaklah khabar tentang hal lu, macam khabar teram tu. Jadi bila khabar terlalu banyak Susah kita nak nafikan Bukan susah nak nafikan Tuan-tuan yakin ataupun tak Trump jadi presiden Amerika Yakin tak? Tak pernah pergi? Baca orang putih pun silap Kan? Baca pun Melayu lah ya. Tapi semua kita yakin Dia jadi presiden Yakin tak? Sama tak dengan keyakinan kita Kiamat akan berlaku? Sama? Sama? Maksud yakin Dia membawa kepada keyakinan yang kata'i Tak kira lah soal tu wajib ke tak wajib Apa tapi yakin lah ter teram tu Tapi kalau orang kata teram ni Dia ni ada perancangan nak menjatuhkan Islam Yang ni ramai orang cakap Nak detail kita tak wani Mungkin sungguh, mungkin ada orang yakin Mungkin ada orang tak yakin Saya nak bagi faham Pasal apa kita yakin kata Trump tu jadi presiden? Sebab khabar yang mai bab ni terlalu terlalu banyak. Bahagian ni nanti kita jumpa di dalam hadis dia akan panggil mutawatir. Bila perlukah lagi setelah Trump tu dia, kita tahu orang semua cakap dia jadi presiden, kita nak pi menganalisa kebenaran khabar dia jadi presiden melalui menyemak para perawi yang merewayatkan kepada kita. Tak perlu. Tengok berita harian, boleh percaya oh, ya. Yeah. Uh, utusan, boleh percaya uh, Fox, boleh percaya CNN, boleh percaya tak? Al Jazeera, boleh percaya tak? perlu dah. Tak kira lah pemberita dia pakai skirt ke, pemberita dia tak pakai baju dalam ke, apa tak pakai, tak kira lah. Sebab apa? Sebab benda ni dah tak main dengan orang lah. Dah main dengan semua dunia memperkatakannya, yang mustahil mereka itu telah berpakat untuk bohong dunia, kata satu orang nama Trump telah jadi presiden faham maksud saya? kalau dia pun nak pakat pun tak mungkin Arab, musuh dia, yang menentang dia takkan yang menentang, yang melawan semua berpakat nak buat rekaun nama tu ha, ini kan kita tengok apa yang dikatakan mutawatir pada makna nanti ha? sabar, yang ni kita tak pergi minggu depan kita akan pergi Au ma'a hasrin bima fauqasnain Ataupun Riwayat itu ma'a bersama hasrin Bersama hasrin ni Had Lingkungan limit Bima fauqasnain Dengan apa Fauqa di atas Al-isnain dua Maksud apa? Atas berada dua Atas berada dua apa? Ha, nah, tiga Nanti jumpa dalam kitab macam tu nak Fakos Nain. Kita ada kita Fakos Nain muka apa? Ha. Fakos Nain apa? Tiga. Kalau kita As-Salasa Fa'aksar. Tiga dan ke atas. Contohnya. Ayat. bila dia kata Fakos Nain, maksudnya dia nak tolak dua tu. Dia kata sama ada boleh jadi hak tadi. Hak tak boleh nak kira dah khabar tu. Boleh jadi bukan hak tak boleh kira. Tetapi dua ke ke atas. Boleh kira tak? Tiga, empat, lima orang abang. Okey. A'ubihima. Ataupun dengan keduanya. Dengan keduanya. Apa dah? Dengan dua aje lah. Yang sendiri tu. A'ubi wahid. Ataupun dengan satu orang. Dan ini kita akan bahaskan nanti pada kuliah yang akan datang. Tentang perbahasan-perbahasan ni. Ugama ni ada orang habak kita satu orang je habak kita daripada hari rawi tu naik kata tu satu orang rawi lah habak benda ni mari daripada Nabi tapi dia ni rekod dia tak pernah bohong dipercayai bukan kaki pelupa tip top tapi dia saja riwayat hadis tu boleh pakai ke tak dan ini akan menimbulkan perbahasan di kalangan para ulama mengenai satu bab yang terpanggil gharibul hadis ah bukan gharibul Hadi, had, gharibul isnad hadis yang gharib dari segi sanad ha? ha? nak bagi faham pasal dia hadis ni amalan agama satu orang memang kita percaya kat dia dia tak bohong dia habaq nampak nak bulan kita nak bosan tak hukum tu faham tak dia kata aku nampak tadi anak bulan. Dan kita tahu dia tengok tu betul ya. Kau kita kena wajib tengok ataupun berpada dengan dia tengok. Kau adakah tuan-tuan dok puasa tak tak? Tahu ni? Semua pakat nampak belakang kau orang habang kita. Ha? Yang tengok apa orang Ya? Ha? Kalau perleh tu tak pernah nak nampak lebih dulu. <laughs> saya dah cadang supaya tak puasa tak, tak, tak mau tengoklah tapi depa tak sujung saya. tak apa. <laughs> Saya kata tutup lah tak edok tengok lah. Nak bulan tak pernah edok nampak. Melainkan kita ubah tempat lah. Ha. ha, kena ubah tempat lain. Tapi tak tak persediaan lah. persiapan negeri nak kena nak kena report. Okey. Satu orang habang kat kita nampak anak bulan. Kita puasa ni 29. Wajib kita raya esok. Wajib raya kita pi satu tempat duduk di negeri negeri ni tak apalah negeri ni ada orang Islam ada penyimpang oh, besar lah apa duduk negeri masyarakat komuniti Islam tak ramai kita duduk situ kawasan tu ada lah 50 orang kawan kita seorang ni topong rumah dia dia kata nampak nak bulan nak buka nak raya ke tak Ataupun kalau nak, tak mau lah puasa, nak puasa ke tak? Boleh, tak? Ha? Boleh lah. <tosan> Maksud boleh puasa, boleh tak puasa? <tosan> ha? Tuan-tuan faham soalan saya? Ha? <tosan> uh, kalau kita kena semak, artinya setiap orang kena nampak anak bulan baru dia boleh puasa. <tosan> ha? <tosan> semak tak apa? Semak kawan tu. Kita kata tadi dia ni dipercayai. Ha. Boleh? Ha? Dia tak pernah bohong. Boleh? Ah, ha, dia kena ingat nak bulan kan? Kan? Takut dia tengok mak bulan ingat nak bulan. Okay. Kalau kita tak percaya kat dia. Kita tak percaya kat dia. Kita wajib puasa. Kita wajib buka puasa. Dia bergantung dengan kepercayaan kita. Pengajian hadis ni, saya nak bagi faham dia nak kaji yang ni. Apa bukti kita kena percaya dengan rawi ni? Sehingga kita nak mengamalkan hak yang dia kata Nabi kata ni bukan masalah senang Kalau dia habang kata Apa nama Perdana Menteri kata oh, Tak kisah betul salah pun kadang-kadang kan Bila Nabi kata dia wahyu Ataupun dia boleh dikatakan wahyu lah Walaupun ada satu dua keadaan Mungkin Nabi bagi tahu luar daripada konteks yang lain Tapi bila Nabi bagi arahan dia wahyu Wa ma yuntiqa hawa Ain anil hawa jadi kita ni nak kena confirm betul-betul ke Nabi kata. Kalau kita percaya, dia percaya Nabi kata, kita tak percaya Nabi kata. Bukan kita tak percaya kat Nabi, kita tak percaya kat siapa? Kat orang yang habak tu. Maka hukum jadi berbeza. Ataupun kita percaya, tapi percaya kita ni tak penuh. Mungkin besar Nabi kata ni. dengan kita percaya yakin nabi kata semuanya ada hukum yang lain. Yang inilah yang al hafid bin Hajar bahaskan dan insya-Allah kita akan sambung pada kuliah yang akan datang dalam pembahagian khabar ha, mu'tawatir dan seumpamanya. Ini ilmu asah ni sebelum dia nak pergi pada ilmu-ilmu yang lain ni eh? ha baru. Karena kita ni pergi mengaji hadis ni kita mengaji bunyi dah hadis tu. Qala Rasulullah. Nak boleh qala Rasulullah tu? Ah oh, payah. Dengan mukadimah yang, yang banyak. Wallahu Taala ada soalan. Ya? Yang kita hadis tu yang tak jangan digunakan. apa? Ma'rifatul makrifat, al-hadith hadis bukan tak boleh digunakan. Al Hakim bukan tak boleh diamalkan. Dia amalkan tapi maksudnya dia tak, tak sangat digunakan. Se tak di penuntut ilmu hadis tu semua orang, kebanyakan Imam hadis orang ada buku tu cuma orang tidak digunakan sangat seperti mana menggunakan buku Ibn Salah. Kerana ke keluasan kerana Ibn Salah itu telah mem mem apa mencukupi dan selepas daripada ialah ia Al-Khatib Al-Baghdadi Abu Bakar Al-Baghdadi bila dia tulis kita Al-Kifayah dan Al-Jami' uh, al Adabu Sheikh jadi dia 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 telah memadai melebihi daripada yang ditulis oleh Al-Hakim An-Naisaburi Al-Hakim An-Naisaburi ni biasanya tuan-tuan kenal dia kerana kitabnya Al-Mustad Mustadrak Al-Mustadrak, nanti kita akan tengok menariknya Mustadrak. Al-Mustadrak, dia mendakwa, dia telah himpunkan satu kitab ah, ha? yang sahih bagi mengatasi apa yang dibuat oleh Bukhari dan Muslim. Yang pada dia hadis-hadis yang mencukupi syarat Bukhari dan syarat Muslim. Tapi Bukhari dan Muslim tak maksudkan. Dan kita akan jumpa apa yang dia sangkakan cukup syarat tu tak cukup syarat. Ah? Ha? Dan apa yang dia sangkakan kadang-kadang rawi tu macam sama. Tapi sebenarnya tak sama. Haa? Kadang-kadang kita tahu uh, saya banyaklah lah kadang-kadang A ambil daripada B, B ambil daripada C umpamanya. Saya akan tunjuk contoh tentang riwayat Sufyan dan riwayat Ja'far dan seumpama nanti. Dia kita sangka pasal apa dia ni duk ambil pada kau ni? Bukhari duk ambil pada kau ni. Hadis ni pun hadis yang sama dengan sanad Bukhari dengan yang lain juga. Kenapa hadis ni Bukhari tak masukkan? Bukhari ada alasan. Kadang-kadang Bukhari tak ambil sebab kerana ia membabitkan bab. Contohnya ada rawi yang Bukhari ambil pada dia tapi bab haji Bukhari tak ambil. Kerana semasa haji itu umpamanya pertemuan itu singkat. Dibimbangi ada kekeliruan. Ini kita akan tengok dari pengajian detail. Dan Al-Hakim ni menarik. Ini ada satu kajian tentang dia. Dia ada tasyayyuk. Tasyayyuk ni dia ada naza'at uh, Tafdilu Ali al-Uthman uh, Mendahulukan Ali di atas Uthman Dan dia ada riwayat-riwayat yang melebihkan kelebihan Ali Tapi Ali Sunnah terima dia Disebabkan kerana dia bukan dia bukan gulat, bukan pelampau Kerana di kalangan sahabat Nabi itu sendiri ada yang pro Ali dan ada yang pro Osman. Tapi pro ni lebih bersifat macam politik. Dia kata kalau kita tak wa kana min syi'ati Osman, wa kana min syi'ati Ali. Itu semua kalau disebut pada zaman itu tidak menunjukkan syiah sekarang ni. Eh? Dia menunjukkan pro Osman dan pro Ali. Sebab apa? Pasal ada unsur kempen pilihan raya sikit. Ha? Pasal bila nak jadinya Osman dengan Ali tu nak pilih siapa, dia orang buat Ali Usman, Ali Usman. Jadi pro tu dia mai. Tapi bila dah Osman jadi Nuhal lah, tak ada masalah ha, tapi, dan kemudian berkembang. Dan ini kita akan tengok berkembang juga dalam ilmu hadis. Dalam ilmu hadis nanti kita akan tengok lagi bagaimana pengaruh politik telah menyebabkan perbalahan ahlul hadis di dalam melakukan jarah dan ta'adil cara tak ada ni ada rawi yang dihukum tak terima riwayat dia sebab dia pro kerajaan padahal tak boleh berlaku macam tu sebab keliru tu utamanya macam kes khalqul quran kes tentang apabila khalifah-khalifah Abbasiyah telah mendakwa Quran makhluk ulama sampai ada yang terpisah Yahya bin Ma'in dan Ali bin uh, de, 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 dan, dan dan Imam Ahmad kawan baik akhirnya berpisah sebab stand Imam Ahmad yang jelas pada pemerintah dan stand Yahya bin Ma'in yang kelihatan macam tak berapa jelas sehingga Yahya bin Ma'in menangis pada nak jumpa Imam Ahmad pada dulu di mana Imam Ahmad dihizu Yahya bin Ma'in bukan yang yang bermain sokong pemerintah pun minatnya. Dan kemudian kita tengok bagaimana Bukhari dibuang oleh masyarakatnya sehingga ke akhir hayat dituduh sesat. Bermula daripada pendirian tentang khalqul Quran. Nanti kita akan tengok. Saya menarik pengajian ni kita tengok. kerana saya suka kait-kait ilmu hadis kena dengan ilmu sosiologi dan sumbangannya supaya kita kita mix together. Bahawa ilmu itu berkembang Kerana pada zaman Imam Ahmad Imam Ahmad kena buli Dengan pemerintah Sebab kata, Quran bukan makhluk Tapi apabila Imam Ahmad dah tak ada Al-Bukhari Dia tak ambil semua Macam kata-kata Imam Ahmad Dia ada sikit tafsiran Masa tu pengaruh Imam Ahmad terlalu kuat Di kalangan ahli hadis Bukhari dia hentam habis-habisan Tak dibenarkan mengajar Dianggap menyeleweng sehingga dia membawa diri pada Bukhari hanya naik selepas dia tak ada ulama-ulama hadis yang jago-jago pada zaman Bukhari menulis Bukhari daif jangan terkejut <laughs> daif wa fihi mas'alatul laf dia kata daif padanya ada isu lafaz tentang Quran kadang-kadang fanatik pemikiran telah melupakan sebahagian daripada hakikat ilmu. Sebab itu bila kita mengaji dengan matang, kita tak fanatik. Kita tengok riwayat dan berbagai-bagai. Saya tujuan ini, kita kan nak riwayat hadir lah. Tapi kita nak melihat bagaimana ilmu berkembang. Bagi membolehkan satu-satu hadis itu, dia sampai kepada kita. Dan ini ilmu yang fantastik. Sebab tu saya telah tengok orang kalau mengaji hadis dan dia mix dengan ilmu lain, dia akan banyak kematangan dia dia akan pertimbangan dia lebih tinggi penilaian dia lebih tinggi. tapi kalau dia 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 jumud dia akan jadi jarah wa ta'lil lah dia akan jadi jarah orang dia kan lah. <tid> ini jadi masalah ha? ini insyaallah kita akan sambung sallallahu alaihi wabarakatuh. muhammad alhamdulillah rabbil alamin